puna kaptuan. Nama saya ialah R. Palnetran. Saya dari SJKT Loba. Hari ini, saya akan menunjukkan koleksi hobi kegemaran saya, iaitu pelbagai jenis buku. Marilah kita melihat koleksi saya. Koleksi yang paling saya minat ialah koleksi komik Boboiboy Galaxy dan Agent Ali. Yang kedua pula ialah koleksi novel pendek Infinity Ring. Serena untuk membaca buku-buku koleksi ini. Seterusnya, saya juga ada koleksi buku-buku cerita pelbagai bahasa. Contohnya, bahasa Inggeris, bahasa Tamil dan bahasa Melayu. Selain daripada ini, saya juga ada mengumpul majalah pelbagai bahasa. Dan akhir sekali, saya juga ada koleksi buku-buku pengetahuan am seperti ini. Terima kasih, Tuan.